Perkembangan bola sepak tempatan. Jika benar-benar ingin lihat skuad kebangsaan lebih berkualiti, berikan pemain masa rehat mencukupi. Demikian cadangan yang diutarakan Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Johor PBNJ Tunku Ismail Sultan Ibrahim mengenai jadual perlawanan Liga Tempatan yang dilihat terlalu padat dan menyebabkan pemain keletihan. Sebab masa ini persiapan mereka terlampau singkat sangat dan juga kita punya league pun too compact. So the players are fatigued to play. They orang physically it's not advisable because they will be too tired. But kalau mungkin kita boleh ada satu adjustment berkenaan dengan isu tersebut, ia akan memberikan satu, saya rasa satu impact yang positif kepada pasukan kebangsaan. Dalam pertemuan bersama media itu, Tunku Ismail turut menegur presiden-presiden persatuan negeri lain kerana tidak tampil membangkitkan isu pengagihan hak siaran. Sebelum ini hanya Tunku Mahkota Johor itu yang menyuarakan pengagihan 70% wang hak siaran kepada pasukan negeri berbanding hanya 30% diterima ketika ini. Bukankah ini memberi lebih orang kata mengurangkan beban setiap-tiap pasukan yang bertanding dalam negara, tapi kenapa semua presiden yang lain duduk diam je? Adakah anda lebih interested about your position or you are dedicated to improve the team that awak bertanggungjawab atas persatuan-persatuan atau klub? Tunku Ismail turut kecewa dengan kedudukan ranking pasukan kebangsaan yang merosot ke tangga 164 dunia. Baginda turut mempersoalkan perlawanan dengan pasukan Liga Perdana Inggeris berbanding aksi persahabatan antarabangsa yang dilihat tidak membantu menaikkan ranking skuad negara.